Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dalam video ni kita akan tengok kadar tindak balas purata. I think saya kena separate dengan kadar tindak balas pada masa tertentu. Sebab it's going to be long, sebab dia melibatkan penghitungan. Okay. So, dia bagilah contoh ni. Polis trafik ni lah. Okay. So, ada dua jenis kadar tindak balas. Satu kadar tindak balas purata dan satu lagi kadar tindak balas pada masa tertentu. Okay. So, there is a difference. Ada perbezaan untuk tengok apa kadar tindak balas purata, apa kadar tindak balas pada masa tertentu. Okay. So, dia bagi contoh ni. Sebuah kereta sedang dalam perjalanan sejauh 400 km. Oleh kerana keadaan trafik sentiasa berubah, pemandu kereta tidak dapat mengekalkan satu kelajuan tetap dan mengambil masa 4 jam untuk sampai ke destinasi. So, kelajuan purata kereta adalah 100 km per jam. Kenapa? 400 bahagi 4 jam ni lah. 400 km bahagi 4 jam. So, itu yang dapat 100 km per jam. So, dia ambil purata. So, ini dipanggil kadar tindak balas purata. Okay. Apa bezanya dengan yang ini? Pegawai polis trafik menghala kamera kelajuan ke arah kereta tersebut kerana bergerak dengan kelajuan melebihi had laju. Kamera merakam kelajuan kereta sebagai 140 km per jam pada ketika itu. At the point where that police traffic is shooting that camera, masa tu that car is moving at 140 km per jam. You can tengok dekat speedometer tu kan? So that is at that very point, at that very saat, at that very minute. Macam itulah maksud dia. So itu dipanggil kadar tindak balas pada masa tertentu. Itu beza dia. Okay. So cara nak hitung dia pun ada perbezaannya. So bila kadar tindak balas purata, it's like one whole lump sum you average out. Macam itulah kan. So ada tiga kadar tindak balas purata. Okay. Yang pertama, kadar tindak balas purata untuk keseluruhan tindak balas. Okay. Yang ini, yang you mesti take note adalah kita tak ambil, contohlah yang ini kan mengukur isi padu gas. Remember, kadar tindak balas tu adalah perubahan kuantiti bahan tindak balas atau hasil tindak balas per unit masa. So, in this case, biasanya kalau isi padu melibatkan hasil lah. So, perubahan kuantiti hasil tindak balas per unit masa. So, katalah isi padu yang terhasil tu dia bagi V. Dia tak bagi nilai lah. Okay, kalau nak mudah, saya bagi nilai kat sini. Katalah 80 cm cube. Okay, 80 cm cube. Okay, masa kat sini adalah, let's say, 4 minit. Okay? Dia tak boleh. Dia bagi saat. Bukan. So, kita bagi contoh, berapa ya? 80 saat juga. Okay, macam tu. So, kita kena tengok kat mana tindak balas tu berhenti tau. Biasanya kita akan continue on dia tindak balas sampai contoh 90 saat kita masih tanda lagi. 100 saat kita masih tanda lagi kan. So, kita tak ambil 100 saat tu tau. Kita tengok kat mana tindak balas tu berhenti. Kat mana dia berhenti adalah kat the starting point yang dia jadi constant tu. Graf ni menjadi constant, that's when the starting at which graf ini menjadi balar, mendatar tu, kat situ tindak balas tu dah selesai, dah berhenti. If you go beyond that, you tak membentuk hasil dah, because that's the maximum amount of hasil yang akan terhasil. Tapi dia, so you ambil masa tu dekat situ. So in this case, you will have 80 cm cube bahagi 80 saat lah. So you will get apa ni? 1 cm cube per saat. Inilah kadar tindak balas purata bagi keseluruhan tindak balas ini. Okay. Kalau melibatkan saat, saat yang mana-mana tu dia a specific saat tu. Nanti I will show you the example untuk cara hitung, then you will understand better lah. Okay, so ikut saat yang pertama atau saat yang kedua atau saat yang ketiga. They will tell you like that. Kadar tindak balas purata dalam saat yang pertama, dalam saat yang kedua, macam tu. Okay. Yang ini pula kadar tindak balas purata dari certain time. Dari T1 hingga T2. Contoh dari minit pertama hingga ke minit keempat. So you kena kira macam tu.
Okay, let's look at contoh. Okay. Contohnya dekat sini. Okay, so ini pun saya ambil soalan daripada buku teks. Cuma saya ambil dia punya stimulus. Data ni daripada buku teks. Cuma soalan tu saya create sendirilah. Okay. Seorang murid telah menambah ketulan magnesium karbonat secara berlebihan ke dalam asid sulfuric. Okay. So, saya bila habit saya adalah tulis persamaan kimia. Magnesium karbonat bila bertindak balas dengan asid sulfuric. Hasil dia apa? Hasil dia mesti magnesium sulfat, garam, air dan juga gas karbon dioksida. Okay. Dan persamaan ini otomatik seimbang. Okay. So, dia sebenarnya menyukat berapa banyak isi padu gas karbon dioksida yang terbebas. Okay. Dia sukat isi padu tu, okay, setiap selang masa 1 minit. So, every 1 minit lah nampak ni. Setiap 1 minit, setiap 1 minit kan. Sampailah 10 minit. Okay. Soalannya, okay. Soalannya A. Hitung kadar tindak balas purata bagi keseluruhan tindak balas. Okey. Apa yang orang normally buat? Oh, okey. Ini yang last. Kita ambil yang ni. Okey. This is incorrect. Tak betul. Kenapa? Remember, kita kena tengok kat mana, di manakah masa sebenarnya yang tindak balas tu selesai. Dia bukan selesai kat sini. Dia selesai kat sini. Kenapa saya kata kat sini? Sebab kat sini isi padu gas yang terhasil tu dah constant. So maksudnya dia teruskan tindak balas ni sampai 8 minit, sampai 9 minit, sampai 10 minit. Tapi isi padu gas yang terhasil masih sama. So sebenarnya semua bahan tu dah bertindak balas ni. Magnesium karbonat ni dah bertindak balas dengan asid sulfuric completely dah pada 7 minit. Dalam masa 7 minit tu dia dah selesai bertindak balas. So, dia hanya boleh hasilkan 70 cm cube carbon dioksida sahaja dalam masa 7 minit tu. If you go beyond that, you tambah masa sekalipun, masih itu sahaja amount isi padu gas yang terhasil. Sebab habis dah semua ni dah bertindak balas dah. Alright? So, kita tak ambil dekat sini. Kita ambil dekat mana dia selesai. At which point dia selesai. So, kena berhati-hati bila ditanya pasal kadar tindak balas purata bagi keseluruhan tindak balas. So, kita tengok kat mana dia selesai. Bukan kat hujung jadual atau kat hujung graf, tak. So, kadang-kadang dia bagi graf, kadang-kadang dia bagi jadual. So, in this case, kalau dia bagi jadual, sebenarnya saya lagi prefer bagi jadual untuk soalan kadar tindak balas purata sebab lagi nampaklah kan. Bila dia bagi graf, you kena interpret graf itu. Yang ni macam direct sikit. So, what do we have? Kita ada... Remember, kadar tindak balas adalah okay, dalam kes ini adalah isi padu gas CO2. Okay, per masa. Okay, so isi padu gas karbon dioksida, kita kena ambil yang ni. 70 cm cube bahagi masa dia 7 minit. Okay. Okay, ha? So, kita akan jawab. Apa jawapan ni? Ini kita cancel off kan? So, kita dapat 10 cm cube minit negatif 1. Atau kita tulis 10 cm cube min negatif 1. So, that is your answer lah untuk kadar tindak balas purata bagi keseluruhan tindak balas. Okay. So, kita pergi pada the next one. Ini yang saya kata saya akan explain bila sampai ke soalan dia. Okay. So, bila dia sebut dalam minit pertama atau dalam minit kedua atau dalam minit ketiga, kat mana maksud dia? Okay. Kita mesti understand. Dari kosong sampai satu minit, ini adalah minit pertama. Saya tulis first supaya pendek sikit. Dari satu sampai dua, ini second minit. Okay, minit kedua. Dari 2 sampai 3 adalah minit ketiga. Dari 3 sampai 4 adalah minit keempat. So you get the gist of it lah. You faham lah kan?
So, bila dia tanya, kadar tindak balas purata dalam minit pertama, you kena tengok first minute dia dekat sini, kawasan ni kan? Jadi, you punya penghitungan untuk kadar tindak balas will be kadar tindak balas purata minit pertama equals, okay, isi padu gas dia tadi berapa? Dia kena, dia bukan, dia, in this case sebab tolak kosong, tak apalah ni sebenarnya. Isi padu gas pada satu minit tu tolak yang kosong minit. So, 25 cm cube tolak kosong cm cube. Ni, dia ni tolak dia ni. And then, masa satu tolak kosong minit. Dapat ke? Okay, ni mungkin tak nampak lagi sebab dia dalam minit pertama. So it is 25 cm cube min negative 1. That's the answer. Kalau dia tanya dalam minit pertama. Okay, macam mana kalau dia tanya dalam minit ketiga? Ha, ni saya dah highlight dia dekat sini. Kalau dalam minit ketiga, it is this one dalam kotak ni. Dapat tak? Mari kita tengok lagi sekali. Macam mana nak determine minit ketiga ni? Okay. Minit pertama sini ke sini. First minute. Ni second minute. Ha, yang ini minit ketiga. So you akan ambil dari kawasan ni lah. Sebab minit ketiga tu melibatkan depa dua ni. Dapat ke? Okay. So kita akan ambil macam mana? So kita akan kira lah. Mana pen dia? Okay. Kadar tindak balas purata minit ketiga. It is actually 51.0 cm cube tolak 40.0 cm cube bahagi 3.0. Nampak tak ni? 3.0 tolak 2.0 min. Okay. So 51 tolak 40 adalah 11. Betul. 11.0 cm cube. 3 tolak 2, 1. Bahagi tu, you dapat 11.0 cm cube min negative 1. Oh ya, yeah, saya lupa mention. Kenapa min negative 1? Sebab min ini, minit ini berada di bawah. So, bila you buat naik atas, dia jadi min negatif 1 lah. Okay, dapat tak? Okay, kan? Okay, saya nak tunjuk apa bezanya kalau you kira daripada awal ni. Kalau you kira daripada sini ke sini, contoh bila dia tanya minit ketiga, you ambil daripada kosong sampai tiga ni. This is not dalam minit ketiga tau. This is dalam 3 minit. Nampak tak beza dia? Ini dalam 3 minit because you ambil daripada 0 sampai 3. So dia dalam 3 minit. Sedangkan soalan nak dalam minit ketiga. This is minit ketiga sini. Okay. So mari kita tengok. Kalau dia buat, kalau orang ni salah lah contoh. Dia salah kira. Dia salah ambil lah contoh data dia. Dia ambil daripada dia ambil the whole thing. This whole kotak sampai 3 ni kan. So basically dia akan buat 51.0 tolak 0.0 cm cube. Lepas tu dia buat ni kan 3.0 bahagi 0.0 minit. Okay. So kalau kita tekan calculator kat sini. Okay, dia akan dapat 51 bahagi 3 kan. Kalau you tekan 51 bahagi 3, you will get 17 cm cube per minit. Kan tak sama ni jawapan ni. Tak sama. Ha, tak sama. Tak sama sebab ini adalah dalam 3 minit. Ini dalam minit ketiga. Ha, so you kena baca soalan tu betul-betul for you to understand apa soalan tu nak sebenarnya. Okay, you can practice lah. So basically kalau dia nak contoh, kalau dia nak dalam minit kelima. Ha, minit kelima kat mana? So, ini 1, ni 2, ni 3, ni 4. Minit kelima kat mana? Minit kelima adalah di kawasan. So, 63 tolak 58 bahagi 5 tolak 4. Macam itulah. Alright? Okay. So, yang ni yang terakhir pula.
kadar tindak balas purata dari minit pertama hingga minit keempat. So, maksudnya dari sinilah. Sini sampai sini. Macam tu. So, you tolak je yang ini senang. Yang ini senang. Okay, so kadar tindak balas purata. Saya tak tulis dah lah, panjang banyak ayat dia. So, it will be 58.0 tolak 25.0 bahagi 4.0 tolak 1.0. Yang ini unit dia sentimeter kub. Yang ini unit dia MIN. Okay, yang ini jarang lah keluar exam. Yang biasa keluar is the first and the second one tadi. Okay, so 58 tolak 24, itu kanlah calculator. 34 sentimeter kub. Okay, bahagi 3. Kan, 4 tolak 1. Okay, so you akan dapat 11.3333. Panjang tau 3 dia. Okay, soalan yang saya akan dapat adalah kita nak berhenti sampai berapa tempat perpuluhan. Okay, biasanya dalam SPM atau dalam peperiksaan atau dalam latihan, maksimum adalah 4 angka bererti. Minimum biasanya 3 angka bererti. So, you boleh jawab sama ada you tulis 11.3 atau 11.33. Unit dia apa? Unit dia kena tulis. Mesti tulis unit. Oh ya, yeah, bercakap pasal unit, apa kita punya careless mistake? Careless mistake kita adalah berkaitan dengan minit ni. Tahu tak ada orang tulis, dia akan tulis apa? Dia tulis M negatif 1. Contohlah, dia tulis 11.3 cm kub M negatif 1. Ini adalah a very grave mistake. Salah yang besar. Kenapa? M merujuk kepada meter. Meter merujuk kepada panjang. Ha, beza tak masa dengan panjang? Sangat berbeza. Jadi, please, janganlah buat salah yang sia-sia. Masa is minit. Minit is MINIT ataupun MIN negatif 1. So, please remember benda ni supaya you tak salah. Alright? So, in the next video, insyaAllah, saya akan buat tentang kadar tindak balas purata pada, kadar tindak balas pada masa tertentu. Yang itu will be longer sebab kita kena lukis graf untuk melukis tangent. Okay, sekian. Terima kasih. Bye.